pusat sumber Kolej Vokasional Temerloh ialah beriltizam untuk mencapai status pusat sumber cemerlang berpaksikan prinsip bersama menjunjung kecemerlangan. Misi pusat sumber sekolah KV Temerloh bertekad untuk meningkatkan potensi dan berdaya saing melalui sistem pentadbiran dan pengurusan yang efektif, cekap dan bersistematik. Bahan sumber yang mencukupi dan berkualiti. Pelaksanaan EKSA dan OSH yang berkesan dan diamalkan. Dan persekitaran kondusif dan santai. Pelajar diwajibkan untuk mengimbas kad matriks pelajar apabila memasuki perpustakaan. Pelbagai kemudahan dan prasarana disediakan di Pusat Sumber Kolej Vokasional Temerloh. Objektif Pusat Sumber KV Temerloh adalah ke arah melahirkan generasi yang suka membaca dan menimba ilmu, tinggi daya intelek dan sihat emosi, berilmu dan seimbang rohani dan jasmani dan berfikiran kreatif, kritis dan inovatif. Piagam pelanggan kami adalah melalui perkhidmatan penasihat pembaca dengan menyediakan persekitaran pembaca yang selesa, bersedia membantu pengguna mencari dan mendapatkan maklumat dan menyediakan koleksi bahan persekitaran yang berkualiti. Aspek kedua ialah memberi perkhidmatan kaunter yang cekap mesra dan proses pinjaman dan pemulangan bahan bacaan dilaksanakan dalam masa kurang dari 5 minit.